Mai kabel memang orang kejap eh. Menderak. Oh, baru masuk kabel tu. Baru lekor sikit. Lekor sikit. Baru lekor sikit. Luar sana panas ketemu. Orang ramai dekat TV mall. Bau lah orang. Tengok. Saya pergi dia. Baju pun. Ni sini sini. Halo. Buy one free one. Rame-rame kita. Oh, mama dah pilih. Kunci ni. Peace. Oh, kunci. Oh, banyak lah dah sini. Oh, kedai-kedai ni tak penuh lah orang. Dekat VNC pun penuh. Macam-macam ada. Kita dah sampai Aeon Mall. Kalah Mega Mall. Bukan Mega Mall, Mega Long di Sabah. Mega Long. Pergi juga. Aeon Mall. Kita ke Aeon Mall. Oh yo. Oh, besar gila ni. Apa? Dia tak bagi tu plate lain. Tak, kadang ada. Sampai dah. First time Aeon Mall. Pasar Hari Raya. Tu dia tulis Pasar Raya tu, Pasar Hari Raya. Yang apa boleh tu? Oh, ramai ya. Banyaknya beratur. Banyak beratur ambil duit. Aduh, tak boleh. Nak ambil duit kena pergi bank ni malam-malam. Kalau duduk kat hujan, keren. Haa, dia potong ramah pula orang. Dari Bek Raya ke? Oh, terhatik ni. Orang ni. Tommy. Oh, Tommy je. Oh. Kedamah, Tommy. Berapa ni? Berapa? Berapa yang berat ni? Saya. Ini kan masak. Masak. Tak ada jauh tu. Ada dah. Ni. Ada berat-berat. Berat yang lopah. Macam. Oh, kambing tu. Harga dia. RM249. Ini yang dicari. Kalau pergi mana-mana. Tengok anak buah pilih baju dekat ya. Ni sekarang ni saya dah dekat depan butik. Nas Indah. Depan ni
Ramai lah orang sini ni. Penuh lah. Kalau lewat tengok ni macam-macam. Tengok apa tu hamba ipah. Cari parking dia. Aduh, tengok orang bawa-bawa bos ha. Macam-macam bakal lewat dah orang ha. Masuk kedai kasut. Nak baju. Oh. Amin. Wah, bestnya nasi lemak ayam merah. Nasi ni. Per. Sabah tak ada macam ni. Gila ni. Dengan kami okonomiyaki. Oh yo. Apa ni? Okonomiyaki. Oh yo. Gila. Masak. Oh yo. Ini memang kau-kau lah. Kenapalah di Sabah tak ada macam ni? Ui, bestnya. Pak sushi. Ha, best. Best bro. Ui, yo. Ni sandwich, sandwich, sandwich. Wah, kek. Sedapnya. Oh, yo. Sedapnya kek. Ah. Oh, yo. Ah. Duduk, duduk, duduk. Apa lagi? Ha? Ah, ya, ya. Mereh, mereh, mereh. Nek, nak tembeng ya, tembeng? Di lengkapan nak dulu, dekat depan apa ni? Rings counter fresh pizza. Alamak, bulan puasa dah apa dah pula depan ni pula ni. Alah. Bohemian. Wah. Kedai roti, kedai kek. Woi, lama lah pula. Depan sana pula kedai. Pasar raya. Wi wi wi. Kenapa lah bulan puasa macam-macam dia. Hai, nampaklah pun. Apalah. Dah beli tadi. Lama tak makan sushi, so beli sushi satu. Baiklah, bulan puasa kan makan sushi.